Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Hari ni kita main apa tu? Rocket League. Apa? Rocket League. Ah, Rocket League. Okey. Game baru ke? Kat boleh dikatakan baru. Sekarang kita review je. Tapi aku rasa grafik dia tak sama macam komputer kan. Masalahnya jadi bosan lah macam tu kan. Pak dia je control channel. Dia tak macam kau seronok, kan seronok kau terbang tu kau kontrol bola kan. Boleh buat jadi tournament kan. Kita main dulu. Kita cuba. Habis kan? Oh ada boost. Dah. Sip tu kali. Okay. Yes. Dia dah semakin seronok di sini. Okay. Aduh. Oh, bom. Sini. Suh. Tengah. Jatuh. Tak. Oh. Tak ada tahan dia. Otak dia. Jatuh tengah-tengah. Nah kan. Yang ambil kudasi. Kita slow. Uih, slow pun. Boleh tu. Okay. Kita maju lagi. Cuk. Nah. First try. Jadi kita try second lah. Nah, easy ni. Kali ni kita bagi speed. Sampai. Pergi. 2000 years later. Kita online terus. Apa benda training ni? Kereta boleh beli. Ada benda. Tu belajar main nak beli. Nanti. Okay, disable. Okay, kita play. Wah, oh, double. Okay. Kita test. Okay. Bawa main. Dah power dah tu. Dah tahu lah. Alright. First match. We have to lawan. Mana aku? Okay. Tidak. The good friend. Tak dapat siap. Susah ni. Weh. Alhamdulillah. Terima kasih. Wow. Tak. Yes. Stop. Yes. Ikuzo. Yes. Play 2 5. Tenek. Boom. Tolong. Ikuzo. Wah. Kun. Stop. Wih. Gak jelas. Stop. Woi. Wih, apa? Dia masuk siput. Dia masuk macam angin, bang. Apa penipu? Kau tak, Rocket. Rocket League. Sup! Download di Google Play Store. Sup! Wah! Sup! Wah! Wih, tak pergi.
Jangan, jangan harap dapat jaring gol. Syuf. Dan jaring gol. Woi, kau aja. Keeper padu. Weh, hey, jangan cakap. Bapak. Bapak jaring gol sendiri, siap. Mana tak lagi pilihan tu. Oh. Oh. Tidak. Woi, woi. Stop. Tolong, busak lagi. Stop. Stop. Anjir. Stop. Woi. Wadidaw. Kita ulang kali ulang. Satu match lagi. Dah semakin seru ya game ni. Okay, fine match. Game kedua. Ini dia game kedua di antara tim oranye dengan tim biru. Dia antara bergarung pada aku tim biru dan dengan tim merah. Dan menyerapkan jaringan gol. Dan nampaknya puh. Dan puh. Dan dia nampaknya esok game ini cuba menerbangkan diri. Tak edit tu bang. Nampaknya esok gaming. Tak edit tu bang. Dan dia keluarkan nos. Dan dia jaringan gol. Dan woi, dia berjaya dihalang keeper. Waduh, nos habis. Nampaknya esok gaming sedia untuk jaringan gol. Woi, anjir. Tidak. Stop. Woi, stop. Tidak. Wih, bapak ah. Wih, tak. Yes. Wih, tolong ah. Stop. Jaringan. Yes. Bunyi. Ready. Nampaknya kita game ni. Wih, apa halu? Ya, apa ni? Aduh, lain juga flu. Eh, habis. Aduh. Okay. Aduh. Oi, tak dapat. Tolong. Okay. Jadi keeper ni, guys. Yes. Keeper cakap. Jangan gol. Oi. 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 Yes. Okay. Let's give. Yeah. Walaupun kita bukan MVP, tapi kita mencuba. Betul. Okay. Yeah. Satu game. Okay. Nampaknya kita masuk game ketiga. Dan aku tim nampak tim oranye lagi. Nampaknya so game ini dengan tangannya. Dan dia melompat. Dan dia buka nos. Dan dia hampir menjaring gol. Woi, nampaknya so game ini bagus sendiri. Woi, nampaknya tim dia begitu lincah. Wow, nampaknya semakin sengit di tiang gol. Dan kehabisan nos. Dan yes, SO Gaming. Dan nampaknya tim aku dapat menjadikan gol di antara antara suka biru dan suka oranye. Dan nos akan jalan. Uish, bapak sekali sepak, bay. Bapak power je. Dan ini cuba jadikan gol. Hampir. Tolak sikit. Sekejap, bentar.
Dah habis. Didorong oleh SY Gaming. 3 gol Pelabuhan memotong. Uish, menang terus. Okay guys, sampai situ video untuk hari ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Sebab aku nak review. Kalau tunjuk kau nak gameplay, kau chat. Sebab aku tak tahu nak buat video apa ni. Ha, ni aku main taram video ni. So, harap kau enjoy. Dan Assalamualaikum. Sayonara. Dah habis.